Nama dia tu Linda Fish. Look at my handsome boy. Handsome dia je. Pakai ribu pun tak? Kamu boleh ribu? You nak fish, dia nak fish je ni. Dia potong lah rambut. Dia nak kalau fish, biar potong depan. Fish dia panjang. Wow, jamat. Ya. Wow, cute. Bos. Bos pula. Abi. Abi. Selamat pengantin baru Baba, masih bawa sangat. Jaga diri dulu, abang kena ke Baba dia dulu, okay? Love you. Thank you, Abang. 5 Wah, on the way. Mana kita? Di wedding shoot. Muka you tak nampak lah. Tak nampak, nampak mata je. Aishan, Aishan. Aishan. Dapat aiskrim. Ish, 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 opennya. Eh, opennya.